Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ menyangkal laporan sebuah portal berita yang mendakwa hanya 4 kamera sistem keselamatan kesedaran automatik awas berfungsi. JPJ dalam satu kenyataan menyatakan kesemua 41 buah kamera awas masih dalam keadaan baik dan sedang beroperasi. Pengoperasian beberapa kamera awas ditangguhkan sementara waktu kerana telah terlibat dengan kemalangan dan melibatkan kerja-kerja pendawaian serta pemasangan semula. Kenyataan itu turut memaklumkan setakat Mei 2019, sebanyak 169,051 saman telah dikeluarkan sejak sistem awas diambil alih oleh pihak JPJ. Selain itu, JPJ menyangkal dakwaan kononnya JPJ tiada kepakaran untuk menjalankan pengoperasian kamera awas. Laporan sebuah portal berita itu mendakwa hanya 4 kamera awas yang masih beroperasi daripada keseluruhan 45 unit yang ada di seluruh negara selepas JPJ mengambil alih operasinya sejak September tahun lepas.